Datuk Sri Anwar Ibrahim tegaskan isu perjanjian Malaysia 1963 antara yang menjadi keutamaan untuk ditanganinya dan berjanji ia harus ditepati serta ditunaikan. Perdana Menteri berada di Sarawak bagi menghadiri mesyuarat Majlis Tindakan Pelaksanaan M63 yang akan turut disertai Premier Sarawak dan Ketua Menteri Sabah. Kementerian Pengangkutan mahu syarikat penerbangan menumpukan aspek operasi bagi mengelak berlakunya kelewatan penerbangan. Menterinya Anthony Loke berkata beliau sudah berbincang dengan syarikat penerbangan tambang rendah bagi mencari penyelesaian isu terbabit. Seorang remaja perempuan berusia 14 tahun meninggal dunia selepas dihempap pokok tumbang susulan kejadian ribut di Taman Permainan Baluk Baru 1 di Kuantan, Pahang. Ikuti liputan dan analisis pantau Kerajaan Baru setiap hari di saluran 501 dan extraawani.com.